السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Okay, sekarang ni kita masuk kepada tajuk Al-Khuluq. Kita masih lagi dalam Wahdah Sadisah dan tajuk kita seterusnya adalah berkaitan dengan Al-Khul'u. Apa itu Al-Khul'u? Okay, huwa at-talaku alladhi yaqa'u bi rughbati min az-zawjati wa israrun minha ala dhalika. Maksudnya ianya adalah talak. Talak ni maksudnya kita tahu talak ni dijatuhkan oleh suami ya. Tapi dia kata tapi mengikut sini dia kata alladhi yaqa'u bi rughbati min az-zawjah. Tapi dianya talak itu walaupun dijatuhkan oleh suami tapi ia berlaku dengan kehendak daripada isteri. Isteri yang mahu. Kemudian wa israrun minha dan dia tu bersungguh-sungguh selalu duk minta untuk berpisah daripada suami dia. Kan? Jadi dalam perkara ini apabila dia bersungguh-sungguh sangat untuk nak berpisah daripada suami dia, maka di sini maka suami pun menjatuhkan talak. Namun begitu dia ada perkara lah yang membezakan daripada talak biasa yang dia yang mana ianya berlaku melalui kehendak suami . Kita tengok. Okey, waqa' syuri'a li dhalika sabilu al-khul. Maka dalam perkara ini untuk nak merealisasikan kehendak isteri tersebut maka disyariatkan dalam perkara ini adalah khul'u. Wa huwa an taftadiya nafsaha min zawjiha bi syai'in yattafiqani 'alaihi min mahriha tu'tihi iyyah. Maknanya seorang perempuan itu telah menebus dirinya daripada suami dia. Tebus maksudnya nak melepaskan dirinya daripada suami dia bisyai'in dengan sesuatu, dengan bayaran sesuatu yattafiqani 'alaihi yang mana mereka berdua ni itu suami isteri bersepakat atas jumlah tertentu ataupun bayaran tertentu min mahriha yang mana ianya dibayar daripada maharnya, asasnya. Asas kepada pembayaran khuluq itu adalah daripada mahar. Mahar yang diberi oleh suami dulu tu, masa dia menikah dulu, maknanya tu'tihu iyahu, dia bayar balik. Dia bayar balik, dia berikan balik mahar tersebut kepada suami dia. Maksudnya dia bayar balik berdasarkan mas kahwin yang diberikan oleh suami masa dia menikah dulu. Dia tebus balik dirinya itu dengan bayar mas kahwin itu. Itu asas dia. Jadi, falakhul'u idhan kismun minat talaki. Jadi, khul'u itu sebenarnya merupakan satu bentuk daripada talak. Wahuwa kullu furqatin jarat ala iwadin tadfa'hu zawjah li zawj. Yang mana ianya merupakan tiap-tiap perpisahan yang berlaku atas bayaran. Berlaku maksudnya pisah tersebut tapi dibayar. Maksudnya isteri itu bayar kepada suami dia. Itu adalah khul'u. Okey, definisi khul'u. Okey, dalil masyru'iyatul khul'i. Dalil pensyariatan khul'u. Okey, yustadallu li masyru'iyatul khul'i bil kitab wa sunnati. Berdalilkan kepada pensyariatan khul'u itu adalah kitab dan sunnah. Amal kitabu faqalu Allah azza wa jalla fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bih. Jikalau kamu bimbang mereka berdua itu tidak dapat melaksanakan hudud Allah. Maksudnya hudud Allah, batasan-batasan Allah, maka fala junaha alaihima, maka tidak menjadi kesalahan atas mereka berdua fi maftadat bih, tada apa yang isteri tebuskan dirinya daripada suami dia. Maksudnya ai idza tashaqqa zaujani. Maksudnya apabila berlaku perbalahan antara suami isteri. Dua-dua balah. Walam takun mal mar'atu bihuquqir rajuli. Di mana isteri tidak dapat melaksanakan hak-hak suami dia. Wa abghadathu dan dia tak berapa suka dengan suami dia. Walam taqdir ala mu'asyaratihi dan dia tidak mampu untuk melayan suami dia. Falaha an taftadiya minhu bima ataha. Maka dia boleh menebus dirinya daripada suami terhadap apa yang suami pernah berikan kepadanya dahulu. Maksudnya daripada mas kahwin lah asas dia. Wala haraja 'alaiha fi badliha lahu dan tidak ada kesalahan atas isteri tersebut dalam keadaan sebegini untuk dia mengeluarkan hartanya itu untuk dia berikan kepada suami dia. Kemudian wala haraja 'alaihi fi qabulin dhalika minha dan tidak jadi kesalahan juga atas si suami untuk dia terima bayaran tebus talak tersebut daripada isterinya itu. Ini adalah asas dalil pensyariatan khuluq daripada Quran. Okey, wa amma sunnatu
Adapun dalil sunnah, fama rawahu Bukhariyu ani bin Abbasin anna mra'at Thabit bin Qaisin atatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun dalil sunnah apa yang diriwayatkan oleh Bukhari daripada Ibnu Abbas bahawa isteri kepada Thabit bin Qais telah datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata, ya Rasulullah, Thabit bin Qaisin ma'atibu ay la'ibu alaihi fi khuluqin wala dinin. Maksudnya aku ni maksudnya wahai Rasulullah, suami disebut pasal suami dia nama Thabit bin Qais, dia kata aku tak adalah nak cela, nak kritik, nak condemn terhadap suami aku itu yang sama ada melibatkan akhlak dan juga agama. Nah, maksudnya nak komplain pasal akhlak pun aku tak ada nak komplain apa-apa, dan nak komplain pasal agama pun aku tak ada apa-apa nak komplain. Walakinni akrahu al-kufra fi Islam, tetapi aku ini membenci kekufuran dalam Islam. Maksudnya apa ni bahasa tersirat wanita tersebut? Dia maksudnya dia kata akrahu juhud huquqil zawji wa ana muslimatun. Sebenarnya aku tak suka berlakunya pengingkaran hak-hak suami sedangkan aku ini perempuan muslimah. Maksudnya wanita ni dia tak boleh duduk, tak boleh hidup bersama dengan suami ini walaupun suami ni baik, akhlak baik, agama baik, tapi dia ni tidak dapat melaksanakan hak-hak suami. Jadi dia takut dia berdosa sepanjang kehidupan perkahwinan tersebut, maka dia nak berpisah daripada suami itu. Maka faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aturiddina alaihi hadiqatahu, adakah kamu sudi mengembalikan semula ke atas suami kamu itu kebunnya. Nah, maksudnya kebun masa dia kahwin dulu suami dia bagi mas kahwin kebun. Nah, maksudnya kaya lelaki suaminya kan. Qala na'am, si isteri itu kata ya, aku sanggup mengembalikan kebunnya itu kepada dia. Maka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbil hadiqata wa talliqha tatliqatan. Maka Nabi pun cakap kepada si suami itu Thabit bin Qais, terimalah kebun kau tu kembali dan ceraikanlah dia dengan satu talak. Nah, inilah dalil pensyariatan khuluq daripada al-Quran, daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, hikmatul khuluq. Kita pergi kepada apakah hikmah pensyaratan khuluq itu. Dia kata kama anna Allah taala a'ta rajula al-haqqa fi at-talaqi idza kariha al-mar'ata wastahalat al-hayatu bainahuma fakadhalika a'ta al-mar'ata akarihata li zawjiha wan nafirata minhu haqqa talab ikhtila' wa iftida' minhu bimalin tu'riduhu 'alayhi. Dia kata sebagaimana Allah SWT memberikan kuasa ataupun beri hak kepada lelaki untuk talak jikalau dia tak suka kepada isteri dia dan kehidupan antara mereka berdua ni sudah jadi mustahil lah untuk terus bersama, maka begitu juga Allah SWT memberikan kepada perempuan yang membenci suami dia dan sudah liar hatinya daripada suami dia hak untuk dia memohon untuk menebus ataupun melepaskan dirinya daripada suami dengan mal, dengan dia bayar. Dia bayar harta, satu jumlah harta tu'aduhu alaih yang ditawarkan harta tersebut kepada suami dia. Ha, ini adalah satu timbal balas. Okay? Dia ada cara dia, Islam suruh boleh dilepas diri daripada suami tapi dengan bayaran tertentu. Dia kata, inna talaba al-mar'ati al-khul'a min zawjiha haqqun syar'iyun laha. Dia kata sesungguhnya seorang perempuan kalau dia menuntut ataupun memohon khuluq, maksudnya cerai secara tebus talak daripada suami dia, ia merupakan satu hak syar'i, satu hak yang diakui oleh syarak terhadap wanita tersebut. Wa anna istijabata zawji li hadha talabi amrun matlubun syar'an, dan suami dalam keadaan ini bila isteri minta cerai secara khuluq ni dan dia memenuhi permintaan isterinya itu adalah satu perkara yang matlub, satu perkara yang juga dituntut dari segi syarak. Idza ra'a minha as-sirqa fi talabi dhalika, jikalau dia nampak memang ada kebenaran, kejujuran apabila dia nak meminta supaya dia bercerai secara tebus talak tersebut. Wa anna laha udran syar'iyan, bahawa sesungguhnya dia itu mempunyai alasan yang diakui oleh syarak. Li'anna talabaha fi hadhil halati dalilun ala karahiyatiha lahu. Bahawa sesungguhnya permintaan isteri dalam keadaan sebegini, maksudnya sanggup bayar satu jumlah tertentu daripada harta untuk pisah daripada suami itu, merupakan satu bukti
ke atas dia tu memang sudah tak sudah membenci ataupun tidak suka terhadap suaminya itu. Okey. Okey, wallahualam.